Yang harap mesti duk membeli macam orang gila, macam nak meniaga. Datang tak bawa baju. Lepas tu balik baru nak menggagau. Eh sayang. Sayang. Adik punya ni sama papa sweater. Comel. Nabila. Cuba try baju ni muat tak? Tu dia ambil udang 4 mek. Udang besar dapat tangan weh. Udang tepung dia. Sedap kan? Alhamdulillah syukur. Alhamdulillah. Abang Maman kau berangan. Nak pergi holiday you kata apa? Ulang? Nak pergi holiday lepas ni apa? Cakap lah. Nak berangan. Nak suruh aku dekat rumah pun masak. Pergi holiday masak. Nak macam ni, you masak sedap sangat. Dah tak payah. You bayarlah gaji orang untuk masak. Aku ni jadi tukang masak semedang. Nak pergi holiday ingat dapat relax, dia suruh masak lagi. Nabila tu bapak tak relax, bapak tak relax, bapak tak relax. Masak sedap sangat. Ah, tak payah. Kita pun tak demand. Tuh. Penat tu tak? Penat. Masak tak penat. Tumpah Mustafan. Mustafan ni. Comelnya nak mama ni. Sama ya jeans dengan baby, dengan cinta Karisa.